Zahid, kamu jangan letak jawatan. Ini semua bukan salah kamu. Ini semua salah akar umbi UMNO yang tamak dan aroma yang tidak dapat menerima keputusan bahawa calon-calon mereka tidak dapat bertanding. Ini bukan salah kamu. Jangan sekali-kali kamu letak jawatan, Zahid. Stay. Perkukuhkan semula UMNO. Kegagalan bukan bermakna kita akan berkubur selama-lamanya. Ingat, akar umbi UMNO dan mereka-mereka yang tidak dicalonkan semula bertandinglah yang menyebabkan kekalahan teruk UMNO Barisan Nasional. Bukan kerana Perikatan Nasional ataupun Pakatan Harapan yang kuat, tapi kerana akar umbi UMNO sendiri yang menjadi pengkhianat dengan mengundi Perikatan Nasional. Ingat tu. Contoh yang paling senang, kau tengok saja Perlis. Bila kau tak mencalonkan Syahidan Kassim yang menganggap Perlis itu bapa dia yang punya. Jadi pesanan aku kepada Zahid, lebih baik kau bergabung dengan Pakatan Harapan, sebuah parti yang stabil, yang tidak mempergunakan agama, bangsa untuk berkuasa. Kau hiduplah, belajar cara hidup dengan Pakatan Harapan. Okey, terima kasih.